Kalau dia punya mulut, dia tahu dia tak nak. Tak ada dah buat dua kali. Dia geli juga. A girl or boy? Gay. Gay? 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 Lady boy. Ya, girl. Lady boy. Dia bila masa tu gelojoh. Oh, habis cepat sebab dah kopek. Baby kena kopek tau pisang. Mai lagi dicium tadi. Saya tunjuk tangan ambil kong ke? Eh, lama dah sekali makan. Eh, Bik, kenapa? Bik, dalam kereta? Lah. Ya, dah dia. Kita situ.